tahun turun TV. Jadi hari ni turun TV come out dengan satu benda yang gila, iaitu lawak berani mati. Peserta-peserta daripada turun Avengers akan dicabar untuk buat lawak dengan publik tanpa sebarang plan. Kita tak plan. Benda ni memang spontan sangat-sangat. Di mana kita akan ke tempat-tempat awam. Contoh macam hari ni kita di Taman Tasik Ampang Hilir. Jadi di mana kita akan cari orang awam dan kita akan bawa kita punya turun Avengers untuk buat lawak. Kalau tak lawak, orang awam tak gelak, turun Avengers akan dihukum. Hukuman dia apa? Selagi kita tengok lawak atau tak lawak, bukan sekadar di Facebook, bukan sekadar di Instagram, bukan sekadar di TV, tapi mai kita tengok di jalanan lawak ke tak lawak. Tom, lawak berani mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita dah jumpa 3 orang berani. So mereka akan dengar lawak-lawak yang tengok aja dikata ID daripada geng turun Avengers. So kita jemput daripada geng turun Avengers, Atam. Yeah! Abang biasa pergi kedai mamak lah. Biasa. Abang buat apa itu? Makan. Okey, kalau saya tengok bola. Tapi sayang mak, semalam mamak lupa beli TV. Oh boleh. Aku bagi aku rasa krik-krik lah kan. Sekarang ni tengok. Abang, apa? Okey ah. Tak ada. Okey ah, boleh gelak kan. Baru. Baru ah. Adik, separuh. Dalam benda ni, lawak ni kita tak mau orang separuh. Sebab bintang kalau dalam MLM juga lawak apa-apakah, dia tak akan bagi bintang separuh. Okey, kalau macam tu lagi sekali lah. Dia bagi full. Oh, okey. Kalau macam tu bukan sekali. Terima kasih, mamu. Saya dah kenyang. Bye-bye. Tadi kita dah tengok Atam kena macam mana. Sekarang kita tengok Apik One Labor pula. Boleh ke tak boleh? Lawak ke tak lawak? Main sini Apik One Labor. Yes, Walu. Ni aku standar buat lawak. Aku nak buat magic. Okay. Sekarang ni kat tangan saya ada satu kayu. Sekarang ni kita tengok kayu ni pendek macam ni kan. Sekarang ni saya akan buat kayu ni lebih panjang. Percaya tak? Abang pula. Abang sebut ting, ting, keting 4 kali. Ting, keting, keting 4 kali. Hello? Bagi aku. Itu orang yang agak penat. Utapam mana tu nih bontang? Sebelum mamu nak buat lawak, aku jatuh dulu. Turun Avengers yang seterusnya. Meja Shoki, meh. Angkat tangan lawak dengan hand. Ha. Ya, kita punya Meja buat lawak. Tengok lawak kata lawak. Macam ni. Meh. Okey, macam ni pengganti baru Bang. Mana kamera sini? Sini. Ya, janganlah. Saya hari ni nak cuba ubat bang. Saya nak cuba buat kurus. Kurus tak saya. Memang gila. Special percaya dah pernah makan es krim. Dia makan es krim tapi tak tonoh es krim. Tidaklah pernah tonoh es krim. Mamu meten pula. Tahu ke aku buat betapa untung aku buat dapat Encik Syafiq ni sebab Encik Syafiq tahu. Tak boleh. Aku dah apa lagi dah kau. Untung macam apa tau? Encik Syafiq ni tak percaya besok pagi mesti cakap terima kasih kat saya. Dalam plastik lagi tak buka. Lawak. Okey, terima kasih. Saya percaya. Sabarlah lawak berani mati. Ada berani kata tak berani. Mata puji. Utappam veno thanne bonda veno. Itta kujattan thanna puttu veno. Utappam veno thanne bonda veno. Itta kujattan